Bila nak berhenti ni? Makin lebat pula. Kak! Bila nak berhenti ni? Makin lebat pula. Hah? Korang datang nak ambil akak? Kan akak dah kata tak payah. Hah? Korang datang nak ambil akak? Kan akak dah kata tak payah. Tapi kita orang dah risaukan akak. Kita orang kan adik yang baik. Kan Ipin? Betul-betul? Orang pakai ni. Apa tu orang pakai ni? Bagi sedang buat air sini. Bagi sedang buat air sini. Pandai. Ha, akak ada hadiah untuk korang. Cubalah pakai. Wah, baju hujan. Cubalah pakai. Wah, baju hujan. Ngam-ngam badan korang. Ngam-ngam badan korang. Terima kasih. Saya nak. Sama-sama. Kembali. Sama-sama. Kembali.